Baik, susulan rasionalisasi perkhidmatan pos rider bermula 1 Julai, Pos Malaysia memutuskan bekas ejen pos rider akan diberi keutamaan bekerja sambilan jika wujud peningkatan jumlah bungkusan. Pos Malaysia menerusi kenyataan menjelaskan pihaknya mengambil maklum kebimbangan disuarakan ejen pos rider terlibat dan jumlah bungkusan lazimnya meningkat pada waktu-waktu tertentu didorong jualan khas oleh peruncit, musim perayaan dan seumpamanya. Dan ini membolehkan bekas ejen pos rider memanfaatkan lonjakan tersebut sekaligus membantu Pos Malaysia mengekalkan kecekapan kos. Langkah rasionalisasi didorong dua perubahan utama pada segmen pos dan kurier. Ini melibatkan penurunan ketara dalam jumlah mail biasa seluruh negara manakala perniagaan kurier pula berkembang selaras pertumbuhan e-dagang. Trend turut didorong pandemik COVID-19 yang menyaksikan rakyat meluangkan lebih masa di rumah dan membeli belah secara dalam talian. Penurunan jumlah mail biasa telah menyebabkan lebihan kapasiti tenaga kerja dalam kalangan kaki tangan posmen. Justru Pos Malaysia telah membuka peluang kepada posmen menghantar bungkusan kurier selain berpeluang memperoleh pendapatan tambahan.